Equilibrium. Equilibrium maksudnya, apa yang awak faham daripada equilibrium? Maksud dia apa? Pernah dengar je kan? Dia seimbang. Seimbang, bagus. Seimbang. Bila seimbang, kaitkan dengan konsep mana? Newton first law. First law kan? Net force sama dengan? Kosong. Kosong. Good. Ini adalah Newton first law. Pandai dah tu. Okay, so kaitkan terus dengan topik 8, bukan sekadar first law net force sama dengan kosong, kita kena tahu juga force ni semila dengan torque. So torque juga kosong. Maksud summation torque kosong adalah body tu seimbang. Sama maksud dengan net force kosong, body juga seimbang. Seimbang itu tidaklah bermaksud dia at rest. Sebab kan seimbang kan ada dua jenis. Sama ada apa? Ada dua jenis equilibrium. Static. Static dengan dynamic kan? Apa maksud static equilibrium? Cek tempat dulu. Body at rest ke in motion? At rest. Body at rest. Kalau dynamic? In motion. In motion tapi constant Velocity. Sama je dengan konsep 8. Konsep 8 juga maksudnya kalau seimbang maksudnya dia bukanlah tak rotate. Dia ada dua case, sama ada body tu at rest maksudnya not rotate. Ini chapter 8 saya kaitkan dengan pen merah lah. Kaitkan dengan chapter 8, saya gunakan pen merah. Kalau chapter 8, untuk static equilibrium maksudnya body tu tak rotate. Okay, kalau constant velocity untuk dynamic equilibrium, maksud chapter 8 maksudnya body tu rotate dengan constant omega. Okay, rotate dengan constant omega ni seperti mana awak on kipas, bila dia dah capai speed yang awak tetapkan, contoh awak letak speed 3, so dia akan keep on spinning on the speed 3. Itu maksudnya constant omega. Okay, so apakah itu torque? So torque, bila sebut saja torque ni sebenarnya adalah moment of force. So torque bermaksud moment of force. Okay, jadi moment of force ni menyebabkan daya yang menyebabkan objek tersebut rotate. Okay, so torque ni adalah satu moment of force yang mana daya yang menyebabkan satu objek itu rotate. Okay, ambil contoh seperti tingkap ataupun pintu. Okay, so kalau tengok pada pintu, so pintu kita apply daya. So daya yang kita apply, kita tarik pintu. So bila kita tarik pintu, apa yang terjadi adalah body tersebut akan rotate. Jadi kalau tengok pada sudut ni, okay, so kita apply daya pada pintu, engsel, kita buka, maksudnya kita apply daya pintu, okay, dan menyebabkan pintu itu rotate. Okay, rotate secara clockwise direction. So moment of force iaitu torque ni wujud pada pintu sebabkan daya yang menyebabkan body rotate. Okay, contoh lain seperti cermin mata. Cermin mata juga ada torque. Okay, sebab apa? Sebab kalau kita nak buka pemegang cermin mata ni, apa yang berlaku? Kita apply daya. So daya kita tarik ke atas dan menyebabkan handle cermin mata ni rotate. Okay, jadi ini juga ada torque. So ini ada torque. So daya menyebabkan rotation. So nampak saya tengah apply daya. So daya ni menyebabkan rotation. So maksudnya cermin mata ni juga apply torque. Okay, kalau tak faham lagi tengok contoh yang lain. So contoh yang lain, ni semua permainan anak saya. Roda. Okay, roda ni juga ada torque sebabkan bila mana ada daya pada tayar iaitu friction force, so menyebabkan roda ini rotate. Okay, nampak so ni juga ada torque. Kalau tengok pada belakang ni pun, okay, dia punya pemegang ni pun ada torque. Kita apply daya, okay, dan dia menyebabkan body tersebut rotate secara anti-clockwise. Okay, jadi kat sini, torque ni sangat berguna dan sangat penting lah dalam kehidupan seharian kita. Tanpa torque tak lengkaplah hidup kita. Tak bolehlah kita buka pintu, tak bolehlah kita pakai cermin mata, tak bolehlah kita berjalan di atas jalan raya. So semua ni adalah disebabkan torque. So just thankful for the torque. So torque ni sangat penting dalam kehidupan seharian.
Okay, jadi kalau tengok pada contoh-contoh yang saya tunjukkan tadi, persamaan antara aplikasi-aplikasi yang saya dah tunjukkan adalah mereka semua kena, syarat dia kena ada daya. So ni adalah F. F ini maksudnya daya, linear force. Daya biasalah, daya yang kita tahu, apply force, push or pull, daya tension, daya weight, so semua itu adalah daya. So daya ni ada banyak jenis lah. Sama ada daya push or pull, daya tension, daya weight, normal force, so semua ni adalah daya. So apa specialnya untuk torque adalah daya ni menyebabkan body tersebut rotate. Okay, jadi R ini menunjukkan distance. Okay, jadi kat sini distance tu adalah distance antara titik paksi putaran. Okay, so paksi putaran kepada apply force. Okay, ambil contoh tadi, saya nak buka pintu. Ada sebab kenapa engsel pintu dicipta pada hujung pintu dan engsel pintu dicipta di hujung pintu yang seterusnya. So maksudnya hujung dengan hujung, hujung sini ada engsel, hujung ini ada pemegang pintu. Kenapa tak dicipta pemegang pintu di tengah ataupun berhampiran dengan engsel? Okay, apa yang berlaku kalau kita buka pintu, bila mana engsel pintu tu, bila mana pemegang pintu berada di hujung, kita rasa senang untuk buka pintu. Berbanding kalau kita buka pintu yang mana dia punya pemegang pintu tu berada di tengah-tengah pintu, cuba awak try buka pintu. Rasa agak sukar untuk buka pintu tersebut. Jadi menunjukkan kat sini, R juga adalah satu faktor untuk menentukan torque. Okay, jadi kalau kita ambil contoh tadi kat sini, so kalau pemegang pintu di sini, so kita apply daya di hujung, R itu adalah daripada jarak apply daya yang kita bagi tadi kepada paksi putaran. So kalau nampak mana paksi putaran bagi pintu adalah di hujung. Hang, ni adalah engsel, nama dia hinge. Okay, jadi jarak daripada force, apply force di sini kepada engsel pintu itu adalah R. Okay, berbanding dengan R yang kedua di mana saya apply force di tengah-tengah pintu, saya try buka pintu, masih boleh buka tetapi rasa agak sukar. Okay, jadi kat sini faktor yang kedua adalah R, so ini adalah R dia daripada titik tengah iaitu apply force kepada engsel paksi putaran. So ini adalah R. So berbanding R1 dengan R2, R1 lebih besar. Okay, bila R1 lebih besar, dia akan menyebabkan torque yang lebih tinggi. Torque yang lebih tinggi bermaksud senang untuk objek tersebut berpusing. Berbanding torque yang kecil, iaitu di tengah pintu, kita bagi daya, apa yang berlaku, torque dia lebih kecil sebabkan R dia kecil. Okay, jadi menyebabkan lebih sukar untuk kita buka pintu tersebut. So, itu antara kaitan R, force dengan torque. Okay, sama macam aplikasi kalau kita nak betulkan tayar kereta. So, kalau kita nak tukar tayar kereta, kita gunakan pelayar untuk buka nut pada tayar kereta. So, apa yang berlaku, kita lebih mudah kalau kita bagi daya di hujung pelayar berbanding kita bagi daya di tengah. Sebab kalau bagi daya di hujung, bila R semakin besar, torque akan lebih tinggi. So torque lebih tinggi bermaksud lebih senang untuk body tersebut rotate, semakin besar rotation. Berbanding kalau bagi daya di tengah, so force yang diperlukan lebih besar untuk mewujudkan rotation yang sama. Okay, jadi sebabkan R dia kecil, so torque dia kecil di tengah. So itu adalah R. R maksudnya distance antara apply force dan juga paksi putaran. Okay, dan theta pula bermaksud angle, sudut antara daya dengan R. Okay, dan tengok pada gambar rajah di bawah. So kita ambil contoh satu body dan ini adalah paksi putaran. So biasanya kita labelkan paksi putaran sebagai titik O. Okay, dan kita bagi daya. So daya di sini adalah daya F. Okay, jadi jarak antara daya kepada paksi putaran itu adalah R. Okay, so ini adalah R. Dan sudut antara R dengan F itu adalah theta. Okay, so ini adalah sudut theta. So apakah SI unit bagi torque? Okay, so torque adalah RF. R itu adalah meter. Okay, so tuliskan torque is RF sin theta. So R is the distance in meter, F force is in daya Newton. So
torque is Newton meter. So unit bagi torque adalah Newton meter. Okay. Dan satu kat sini yang saya nak bawa, kenapa ada sin? Kenapa sin theta? Kenapa bukan cos theta? Okay. Kenapa bukan cos theta dan kenapa sin theta? Sebabkan force is a daya, R adalah distance, tapi kat sini R juga boleh membawa maksud moment arm. Okay, moment arm adalah, ini tengok pada gambar yang kedua, so moment arm adalah jarak 90 degree dengan apply force. Okay, so maksudnya moment arm dengan R tu tidak sama nilai dia. Dia ibarat seperti kita cari right angle triangle, yang mana moment arm ni seperti opposite of the triangle dan R itu distance adalah seperti kita punya hypotenuse. Okay, jadi hypotenuse dengan opposite is not the same length. Okay, jadi kat sini R ini juga membawa satu arah. Okay, so dia ada direction, so adalah satu vektor, force is a vector. Jadi dua vektor yang nak didarabkan bersama-sama dia menghasilkan torque. So torque di sini adalah juga is a vector sebab dia ada arah. Arah torque sama ada clockwise ataupun anti-clockwise. Sama ada lawan jam ataupun arah lawan jam. So disebabkan torque juga adalah vektor, so vektor darab dengan vektor dapat vektor, sebab tu kita guna sin daripada chapter 1. Okay. So saya rasa kita dah discuss part ini. Awak perlu tahu satu adalah bila mana kita tahu torque is a vector, dia ada arah, so arah dia sama ada clockwise ataupun anti-clockwise. Kalau arah dia clockwise, torque dia adalah negative torque, negative sign. Kalau arah dia lawan jam, anti-clockwise, okay, dia punya torque adalah positif. Okay, lawan jam, positif torque. Ikut jam, ikut arah jam, negatif torque. Alright. So ni tak perlu explain direction. Nanti saya akan tunjukkan melalui contoh untuk the direction. Okay. Right. So next kita akan tengok kepada soalan tutorial. Okay, so tengok pada soalan number 3, section B. So kita akan gunakan equation of torque. So diberi a disk. So disk ni adalah body kita. So disk ni massnya adalah 2 kg. So kita boleh labelkan. M is, okay, saya gunakan colour lain lah. Colour yang lebih menarik. So colour purple. Okay, so diberi mass of body sebanyak 2 kg. Okay, dan radius adalah 10 cm. Is pivoted. Pivoted ni bermaksud tetap. Pivoted ni maksudnya tetap. So kalau kita kata pivot point ni maksudnya titik tetap. Okay, titik tetap ni maksudnya adalah paksi putaran. Dia sama maksud dengan paksi putaran. Ini adalah maksud pivot. Okay, contoh seperti pintu tadi. So pivot point kita kat mana? Adalah di end cell. Ini adalah pivot point kita sebab ini paksi putaran. Okay, contoh seperti cermin mata tadi. Manakah pivot point kita? So pivot point kita adalah pada screw. Antara kantar dengan pemegang handle ni. So ini adalah pivot di sini. Ini adalah pivot. So this is pivot. Okay. Kalau tengok pada truck, tayar truck. So manakah pivot point dia? Okay. Kalau kita rotate kan. So mana paksi putaran? Di tengah-tengah. Okay. Paksi putaran di tengah-tengah tayar. Okay. So itu adalah paksi putaran iaitu pivot point. Dan last but not least, okay, pintu belakang ni. So pivot point dia adalah sekali lagi pada end cell di sini. So ini adalah pivot, paksi putaran. Okay, so dia punya pivot point dalam contoh disk ni adalah pada center of mass. So center of mass adalah di pusat graviti objek, iaitu di tengah-tengah. Ini adalah center of mass dia. Okay, dan normally kita akan labelkan paksi putaran iaitu pivot point sebagai titik O. Okay, two external forces act on the disk as shown. So ni adalah F1, arah dia ke bawah, dan F2 pada kuadran yang pertama. Okay, sebanyak 5 Newton dan 15 Newton. Okay, so kat sini kena faham. Bila kita tengok daripada contoh ni, kita tahu ni ada torque. Okay, ada torque yang di-apply. Okay, disebabkan ada paksi putaran dan ada apply force. So automatic ada torque. So maksudnya force satu ni dia akan menyebabkan
torque 1. Okay, setiap satu force akan menyebabkan satu torque. Dan kita akan cari total torque dengan cara cari total force bagi sistem. Okay, dan F2 ni juga dia ada apply force dan ada distance antara paksi putaran dengan daya. So dia juga ada torque dia sendiri. So maksudnya kat sini menyebabkan sistem akan rotate pada paksi putaran. So kita tak tahu lagi mana dia punya arah rotation. So kena carilah nilai torque dia. Okay. So soalan A, kita cari total torque produced due to the forces. So macam mana nak cari total torque? Okay, so kat sini kita kena gunakan equation. Okay, label down, this is soalan A. Okay, bagi soalan A, nak cari total torque. So ni adalah simbol total torque. Okay, so total torque adalah hasil tambah torque 1 dengan torque 2. Kalau kita ada 3 daya pada sistem, kita tambahkan 3 torque. Kita ada 2 daya, tambahkan 2 torque. Okay, dan masukkan dalam formula, torque adalah RF sin theta. So R1 F1 sin theta 1. Okay, dan torque 2 adalah R2 F2 sin theta 2. Okay, dan kita akan masukkan gantian R, F and theta 1. Okay, so tengok pada gambar rajah. Okay, so ini adalah F1, 15 Newton, arah dia ke bawah. So kena tahu dahulu apakah nilai R. Okay, so kat sini penting untuk awak faham, R adalah distance. So distance tersebut perlu ambil daripada paksi putaran, okay, kepada the tail of arrow. The tail of arrow force, itu adalah R. So tengok pada line yang putus-putus ini, so line yang putus-putus ini masih belum berada pada tail of force 1. So kita perlu bawa force 1 ni ke bawah. Okay, letakkan dia ke bawah macam tu. Tanpa ubah arah, tanpa ubah magnitude. So F1 sekarang berada di bawah, masih sama nilai dia 15 Newton. Okay, jadi R adalah jarak daripada paksi putaran di tengah-tengah kepada the tail of apply force. So ini adalah R. Okay, jadi kat sini R ini kita beri dalam soalan 10 cm. So maksudnya R is 0.1. Wajib tukar kepada meter. Okay, dan F1 adalah ambil sahaja nilai dia 15. Okay, dan theta 1. Theta 1 adalah sudut antara R dengan F1. So ini adalah sudut dia. So sudut ni adalah opposite dengan 35. So maksudnya sudut yang samalah 35. So sin 35. Siap untuk torque 1. Okay, dan cari pula torque 2. So torque 2 pun cara yang sama. So R adalah jarak daripada pivot point kepada the tail of force 2. So ini adalah the tail of force 2. So ini adalah R dia. Ini R1, ini R2. Dan sekali lagi R2 tu kalau tengok pada gambar rajah juga adalah radius. Okay, maksudnya 0.1. F2 ambil sahaja nilai dia, tak kisah arah dia macam mana. Kuadran 1 ke bawah, ke kiri, ke kanan, ke kuadran pertama, ke tak kisah. Ambil sahaja nilai dia 5 Newton. Okay, dan theta 2 adalah sudut antara R dengan F. Okay, so kat sini kena tengok di mana this is R and this is F. So sudut dia adalah sudut yang besar ni. Okay, antara R dengan F. Dia ada dua pilihan, sama ada kita ambil sudut yang besar ataupun sudut yang kecil. Okay, so kalau tengok pada sudut yang besar, so 180 tolak 30 is 150. Okay, kita tengok dua-dua jawapan kalau kita ambil dua sudut yang berbeza, iaitu sudut besar dengan sudut yang lebih kecil. Okay, so masukkan dalam gantian theta sebagai 150. Ini adalah cara yang pertama, nanti saya akan tunjukkan untuk sudut 30 pula. Okay, so kita masukkan jawapan. Kirakan untuk nilai torque 1. Okay, so berapa nilai dia? 0.1 darab 15 darab sin 35. Make sure dalam degree mode, kalkulator awak dalam degree mode. Okay, jawapan 0.86. Ni torque 1. Okay, manakala torque yang kedua, kirakan 0.1 darab 5 darab sin 150. Okay, jawapan 0.25.
Okay. Jadi kat sini, ladies and gentlemen, pelajar biasanya inilah cara mereka jawab soalan tentang torque. Which is almost correct tapi salah konsep. Okay, kenapa salah adalah disebabkan kita kena tahu torque ni ada direction. Jadi dia ada arah clockwise ataupun anti-clockwise. Biasanya pelajar terlupa part tu. Tolong masukkan negative and positive sign. Kalau positive sign ni adalah clockwise direction, so dia adalah negative torque. Kalau anti-clockwise direction is a positive torque. So maksudnya daripada step 1 dan step 2 masuk dalam gantian tu, awak kena terus masukkan nilai negatif. So kat sini kena tahu torque 1 adalah clockwise ataupun anti-clockwise. Okay, kalau dia clockwise is negatif. So maksudnya ni negatif torque 1. Biasanya ni pelajar akan tersilap buat. Dia semua benda ditambah. Sebab dia kata total kan, kalau total kena tambah. Padahal torque tu juga ada arah, so kena masukkan negative sign. Sama macam daya lah. Kalau daya, satu daya ke kanan, satu daya ke kiri, takkanlah awak nak tambah dua-dua saja. Mestilah yang daya kiri tu kena letak negative sign. Betul tak? Sama macam torque lah. So torque kena tahu dulu adakah arah dia clockwise ataupun anti-clockwise. Okay, so macam mana cara nak tentukan? So ini dia punya cara dia. Okay, dengar baik-baik. Okay, saya akan gunakan color hijau. Okay, so macam mana nak tentukan arah torque? Dengar baik-baik. So kita nak tentukan torque 1 dulu. So nak tahu torque 1 ni sama ada dia negatif ataupun positif. Okay, jadi tengok pada the head of force 1. Kepala force 1 nak pergi ke paksi putaran. Okay, jadi daripada kepala force 1 nak pergi ke paksi putaran. So cara saya akan lukiskan satu curve shape sama ada clockwise atau anti-clockwise daripada kepala daya 1 nak pergi ke pivot. Okay, so daripada kepala pergi ke pivot, nampak tak? So bentuk ni adalah secara anti-clockwise. So torque 1 is positive torque. Okay, manakala force yang kedua, okay, daripada kepala head of force 2 nak pergi ke pivot. Kita ada dua pilihan, sama ada nak secara, nampak ni kepala dia, sama ada nak ikut anti-clockwise ataupun clockwise direction. Kalau anti-clockwise, dia adalah negatif. Kalau clockwise, kalau anti-clockwise is positif, kalau clockwise is negatif. Jadi kat sini, kita akan sentiasa ambil jarak daripada kepala kepada pivot yang lebih hampir daripada dia. Okay, jadi kalau tengok pada rotation 1 labelkan, ini rotation yang kedua. Antara rotation 1 dengan rotation yang kedua, rotation 1 lebih mudah pergi ke pivot daripada rotation yang kedua. Sebab rotation yang kedua ni dia punya sudut 30 tambah 180. So almost 210 degree. Tetapi kalau rotation yang secara anti-clockwise, dia memerlukan 150 degree sahaja. Nampak tak? Jadi kita ambil rotation yang lebih kecil, iaitu yang 150 degree untuk menentukan arah torque dia. Okay? Harap ni faham dekat situ. Jadi kat sini jawapan dia adalah rotation yang pertama, iaitu positive torque. Okay, so torque 2 juga adalah positif. So ni positif, ini juga adalah positif. Okay, saya akan padamkan yang tidak berkaitan. So senanglah cerita disebabkan dua-dua torque 1 dan torque 2 adalah positif. Jadi awak perlu tuliskan di sini adalah positif, ini juga adalah positif. So senang tambahkan sahaja untuk kes ini sebab dia tak ada negatif torque. Okay, then awak masukkan jawapan 0.86 tambah 0.25. So jawapan adalah 1.11. Unit is Newton. Okay, so ini adalah soalan torque. Jawapan A. Alright, soalan B. Determine the angular acceleration of the disk.
Okay, so nak cari alpha. Angular acceleration adalah alpha. So macam mana nak cari alpha? If the disk is initially at rest, determine the number of complete revolution after 1 minute. Itu adalah 18.1. So cara nak cari alpha daripada torque. Oops. Okay, diberi mass. Okay, kat sini sebenarnya dah terlibat dengan subtopik moment of inertia. Perlu ke tak perlu saya explain? Saya explain dulu lah ya, nanti saya masuk moment of inertia, awak akan faham sendiri. Okay, jadi kat sini nak cari angular acceleration, kita akan menggunakan another equations of torque. Kita ada dua sebenarnya equation torque. Okay, equation yang pertama adalah RF sin theta. Yang kedua sebenarnya adalah I alpha. Alpha ni adalah angular acceleration, manakala I ni adalah moment of inertia. Moment of inertia ni kita belajar untuk subtopik 8.3 nanti. Okay, so masukkan moment of inertia untuk I. Okay, jadi kat sini ada formula bagi moment of inertia. So moment of inertia, formula dia adalah total mass darab dengan distance square. So ini masuk dalam 8.3. Okay, so maksudnya kat sini kita masukkan gantian I ni sebagai total mass darab dengan radius square darab dengan alpha. Okay, dia masukkan jawapan 1.11. Okay, mass of the disk diberi dalam soalan 2.0, distance adalah 0.1 square, so dapatlah alpha. So ni adalah 8.3 sebenarnya. So jawapan adalah 55.5. Okay, unit angular acceleration adalah radian per second square. Siap. Okay, dan soalan C, nak cari number of complete revolution. So ini sebenarnya adalah theta. Number of complete revolution maksudnya theta. Okay, jadi nak cari theta, initially at rest. Initially at rest bermaksud U bersamaan kosong. Selain U sama dengan kosong, angular velocity dia juga initially is at rest kosong. Okay, so kita dah tahu alpha, nak cari theta, dah tahu omega naught. So kita boleh gunakan kinematics equation. Okay, nak tentukan theta. So ada 3 kinematics, Voigt, Vuas and Sutat, but in terms of rotational, mana yang lebih sesuai, kita ambil yang tidak berkaitan dengan T, masa. Okay, so kita boleh guna juga equation S, ini daripada linear, nanti saya tukar kepada rotational. So S is half of U plus V times T. Ini juga adalah equation dia. Kejap saya fikir mana yang lebih mudah. So kalau dalam rotational, ini adalah theta, half, ini adalah omega naught, omega dan T. Jadi kat sini kita tak nak cari T. So kita dah ada alpha. So ni jadi V untuk omega. So daripada alpha kita nak cari theta iaitu S. So cara dia kalau guna Voigt ada T. Kalau guna Sutat still ada T. Kalau guna Vuas, sekejap Okay, kalau guna Vuas omega pula tak tahu. Kalau nak guna equation sekejap Oh, ada 1 minit after 1 minute. So maksudnya T juga tahulah, iaitu 1 minit bersamaan 60 second. Patutlah banyak sangat unknown. Maafkan saya tak perasan. Jadi, so kat sini T pun dah tahu, iaitu dalam masa 1 minit. Patutlah pelik nak guna kinematics tapi terlalu banyak unknown, tak perasan, tak baca habis soalan. Okay, jadi T pun dah tahu. So maksudnya kat sini nak cari theta, so boleh gunakan sama ada Voigt lah, tak nak omega. So gunakan Sutat.
Sutat senang. A plus half alpha t squared. So gunakan equation sutat sebab kita tak nak cari omega. Omega tu adalah final velocity. Okay, so theta kita nak cari nilai dia. Dia start from rest, so ini adalah kosong. Okay, U ataupun omega naught ni adalah kosong. A alpha iaitu 55.5 radian per second square dan T adalah 60 second. Okay. Dapatlah nilai theta. So 999 eksponen 4. Okay, 9.99 eksponen 4. Besar juga. Okay, dan unit di sini adalah SI iaitu radian. Okay, tetapi baca balik soalan, dia minta adalah number of complete revolution. Maksudnya unit yang diminta adalah dalam sebutan revolution. Okay, jadi awak kena convert radian kepada revolution. So cara conversion ni adalah 9.99 eksponen 4. Okay, ni dalam radian. Okay, so nak convert kepada revolution kena bahagi dengan 2 pi. Wow, besarnya. So 15. Sekejap saya semak balik. Eksponen 4 bahagi 2 pi. Besarnya 1.15. Besarnya 1.59 eksponen 1, 2, 3, 4. Eksponen 4 revolution. Okay, so tengok sama-sama jawapan. Satu poin satu satu alpha 111 1.11. Betul. Alpha adalah disk. Sekejap, saya masukkan formula dulu, eksponen 0.1 square bahagi 2. 1.11 bahagi. Okay, tak perasan. Kat sini jenis disk. So ni adalah disk. Okay, iaitu hollow disk. Okay, jadi saya nampak kat sini di mana moment of inertia bagi hollow disk. Okay, walaupun formula asas bagi moment of inertia adalah summation mass darab R square. So kat sini kita akan gunakan mengikut bentuk. Bentuk dia adalah secara hollow disk. So half mr square. Okay, sepatutnya kena mention dalam soalan the disk apa. Sebab kalau hollow disk, kalau spherical disk, disk ada banyak jenis. Sama ada dia ada air gap ataupun tiada air gap antara solid ataupun tak solid untuk disk tersebut. Jadi dia ada equation lah berbeza. So maksudnya kat sini sebenarnya dia guna yang half mr square menunjukkan hollow disk. Walaupun soalan tak bagi tahu dalam jenis hollow disk. Tak apa. So ni kelemahan soalan sebenarnya. Jadi I di sini sebenarnya adalah half darab dengan total mass R square. Okay, so kita betulkan kat sini je. Formula dia. Half mr square. Okay, maksudnya kat sini jawapan dia adalah okay, kita boleh betulkan alpha. So alpha kat bawah pun dia akan
Okay, so masukkan dalam rumus 1/2 kali dengan mass tadi berapa mass 2. R tadi adalah 0.1 square. Okay, cari sekali lagi alpha. So 111 origin per second. Okay. Dan betulkan kat bawah ni alpha adalah 111 kali 60 square bahagi 2. Still besar 1.199800 radian. So 199,800 radian tukarkan kepada revolution. Bahagi dengan 2. Besarnya 3.18 eksponen 4. 3.18 eksponen 4. Maksudnya 31,800. Bermaksud this ni, kenapa saya kata saya asyik komen besar sebab maksudnya this ni dalam masa 1 minit iaitu 60 second dia rotate 31,800 kali. Kalau kita bahagikan 31,800 bahagi dengan 1 bahagi dengan 60 second. Yo. Tak logik betul. Sebab apa? Sebab maksudnya dalam masa 1 second disk ni dah rotate 529 kali. Tak logik Sekejap, tengok balik jawapannya. Tiga satu. Tak logik sangat. Saya rasa soalan ni sangatlah tak best sebab tak logik. Satu, tak logik, delay revolution terlalu besar. 1 saat dia rotate sebanyak 530 kali. Wih, laju betul. Tak logik sangat jawapannya. Tapi yelah, follow je lah. Saya rasa sepatutnya soalan ni kena ubah lagi lah. So, for this question 4, you are given a light road. So, this is the light road. So, the length of the light road is given by 1.5 meter. So, this is L. Okay, the L here is 1.5 meter. Which is pivoted at its center. So, this is the center of the road. So, label down the center as pivot point, which is O. And then a force of 12 Newton is exerted at one end. So this is the direction of force along the third quadrant by 20 degrees from the vertical. So question A is to determine the magnitude and directions of the torque produced by the force. Okay, so we are looking for torque by the force. The force is referred to the 12 Newton force. So to answer that, so you're going to apply the equations of torque. Let's wait a second. Okay, so yes, correct. Okay, so the equation is RF sine theta. Okay, so R here is the distance from the pivot to the tail of the force. So this is R. Okay, so the R here is the half of the length. So R is L by 2, which is 1.5 divided by 2. .75 meter. So R is 0.75 and the force here is 12 Newton force. And the angle is angle between R and F. So this is R, this is F. So the angle is not 20 but 90 minus 20. So this is the angle that we're going to substitute in the theta.
you cannot put in as 20 because 20 is not between F and R. So this 20 is between force and the y-axis. So instead we're gonna use the 70-degree force that is angle between R and the F. So that is sine 70. Okay, then press in your calculator. And then we get 8.46. Unit torque is Newton. Okay, so this is the torque produced by the 12 Newton force. And its direction, determine the directions of rotation due to this force. The question A and B is the same questions. If you can see, that's why I'm having some confusion at the moment just now. Because same question. So directions of rotation is from the head of the force to the pivot point. So from the head towards the pivot point, so it goes in the clockwise direction, so it will be a negative sign. Okay, clockwise direction is a negative sign. Anti-clockwise is a positive torque. So the directions of rotation, the answer is clockwise. Torque is clockwise. And question C, if you are given a second force of magnitude 10 newtons, just any position and determine the directions of the force. So you are looking for position. Positions mean R. Okay, so if you are looking for R and the directions of the force is that the angle between the force to the R, which is theta. Okay, we have to draw the force on the figure as well in order to balance the system. So the concept here that to be balanced, the system, you have to have a summation torque, which is 0 torque. Okay, so how many forces apply in the system? So we have force by 12 Newton, that is the first one. The second force is the force by the 10 Newton, and the third force is the own weight, because the rod has mass, so the mass must be producing the weight as well. So there are 3 forces, but the forces of weight doesn't produce any torque. Okay, let me explain that a bit. Because if you draw the directions of the force for the weight must be from the center of the gravity, which is at the middle. Okay, which is passes the pivot point. So this is the directions of weight. The weight is must be sketched downwards from the center of gravity. So the center of gravity for the rod is at the middle. Okay, so which is actually the pivot point as well. So this force, which is weight, if you put in the equation to find the torque, okay, F is the weight. It means that the mass times the G, which is 9.81. So just to give it a number, because the rod has weight, but the R here will be 0. Okay, R is 0 for the case for torque of weight, because the arrow passes the pivot, so there is no R. No R means R is 0. So the torque is 0. So 0 times any number, the torque is 0. So that means weight doesn't causes rotation for the for the rod, because the weight has 0 torque. But 12 Newton has torque. The value is 8.46. Okay, so in this case, the weight has 0 torque. That is the third forces for this case of equilibrium. So that means another force that will be applied on the system is on the left side, R. Okay, so you can apply the concept of torque. So torque in clockwise direction must be equal with the torque in the anti-clockwise direction. So if you can see that the questions A answer is in the clockwise direction, so that means that this on the left side, torque clockwise, belongs to the torque by the force of 12 Newton. So this torque of anti-clockwise must be the new torque, okay, by 10 Newton. Okay, by the 10 Newton.
force. Okay, so this value of the torque of 12 Newton already been given from question A, 8.46. Okay, and the torque is RF sine theta. Okay, we are looking for R and unknown theta. So just leave it as your first expression. So R times force here is 10 and theta, so unknown theta. Therefore, R sine theta, I bring the 10 to the left, so 8.46 divided by 10, which is 0.846. I'm not sure why I used to using that calculator. Just calculate the easy one. So we have to unknown R and theta, so just leave it as your first equation. And as well, how to get another formula to have R and theta. So here, since the system is balanced, it not only means that summation torque is 0. So forces F is also 0. So we just apply summation torque 0. So now we can apply summation force to be 0. And remember that forces has its own component, X and Y component. Okay, so means that we have to apply summation Fx 0 and the summation Fy also 0. So I'm going to start with the Y component. Okay, so in this case, we have 3 forces. Okay, so force by 12 Newton is having the Fy downward because it's on the third quadrant. So this is the Fy for the 12 Newton force, which is 12 cos 20. Okay, this is 12 cos 20 because the 20-degree angle is in between the y-axis and the resultant vector force. Okay, or you can use Fy as 12 sine 70, either one, because cos 20 and sine 70 is the same number. So I start with the 20. So that is cos 20, the same number. Cos 20 and the sine 70 is the same number. You can prove it by pressing your calculator. So the force here is 11.28 Newton. Okay, so in this case, how to make logic? Where does the force of the 10 Newton along Y component will be directed at? So we have 2 forces pointing down, which is weight and Fy. So there must be another force that pointing upward in order to balance the weight and the Fy going down. So because of the system imbalance, upward force must be equal with downward force. The right force must be equal with the left force. So since we have 2 downward force already, so it means that we need upward force. Okay, so we're going to apply that concept. So this is for Y component. Summation force along Y is 0. So forces for Y for 10 Newton is equal, will balance, this is in upward force, is balance the force Y for 12 Newton, which is downward, and the weight. The weight is mg. Okay, so we are looking for R and theta. Okay, and this F12 is, we just calculated just now. What is it just now? 12 cos 20. Okay, plus mg. Is it given any mass? Okay. Right, so this question is a bit interesting because it doesn't give you any masses. So no mass is given for the root. So m root is unknown. Therefore, if you try apply the forces along Y component, you cannot solve the mass. So instead, we can still apply the X component because X component doesn't involve any weight because weight only for Y component. So just leave it as it is just now. Okay, and then do the same for X component.
But now, look at the X component. So for the 12 Newton force, the Fx is to the left. So this is Fx to the left because it's on the quadrant 3. Therefore, in order to balance the system, the force X for 10 Newton must be pointing to the right, because if those two forces pointing to the left, the system will no longer imbalance. So we need a new force which is pointing to the right. Okay. So the force on X component for 10 Newton must be balanced with the force by 12 Newton force. Okay, so for 12 Newton force, we can calculate it, which is Fx is 12 sine 20. Okay, that is Fx. 12 sine 20. So this is F for X component. So in terms of theta, so that is F cos theta. Okay, so this is a new force which we can think that it must be somewhere pointing on the first quadrant. So the force must be along here on this side, which is pointing on the first quadrant. This is the force of 10 Newton. Why? Because the logic is the X component for 10 Newton is to the right. So it will balance the force X for 12 Newton. And since it's on the first quadrant, the Y component Fy is pointing up. So upward force will balance the weight and the Fy. So that's how we know that it's on the first quadrant for 10 Newton force. Okay, and then the X component for 10 Newton is to the right. So that's why this is F cos theta. Okay, so that's the reason I use here as F cos theta. And then we know that the F is 10. Okay, this is F. So F is given from the question, which is 10. So just substitute 10. And then we can straight away get the theta. So 10 cos theta is 12 sine 20. So therefore theta is shift cos of 0.41, which is 65.77 degree. So now we know the directions of the forces 10 Newton. And then we can substitute that theta into equation 1 to get the R. So therefore R sine 65.77 equal with 0.846. So R is 0.93 meter. So what does this 0.93 means is, if you can see from the picture, okay, I'm going to use another color to make it not complex. Let me erase anything that is not related. Okay, so what's that R means is that the actual directions of the force of 10 Newton is 0.93 from the pivot. So this is 1.5. So the actual length is 1.5 meter. Half of it is 0.75. So we got 0.93. So it's gonna be somewhere here.
So this is 0.93. So this is the directions of the force. Okay, this is F 10 Newton and the angle is 65.77 degrees. Okay, so that's how you do question number 4. Okay, let's check. Problem. Okay, next, let's do question number 5. So again, we can apply the forces. Net force is 0 and the net torque is 0. So let's read the questions. Uniform beam of length 5 meters. So the length here to the end here will be 5 meters. Has mass 12 kilogram, is supported by 2 pivot. So this is pivot 1 and this is another pivot 2. Show all forces acting on the beam. Okay, so to show the forces acting on the beam, we have to sketch the free body diagram. But in the chapter 8, the free body diagram is no longer regarded as a point mass, but we have to draw the actual body. So this is the beam. So we have to draw the beam. You cannot draw that as a point mass, no. So for the chapter 8, since it involves the torque, and torque is R F sin theta, R is the distance, so we need to show the R in the diagram. So that's why that we cannot draw it as a point mass. First thing that you have to label down is the weight as the force. So label down as W from the center of the beam. And then the distance from the center of the beam to the end is half of 5 meter, which is 2.5. So since that this is 3 meter, R1 and R2, so means you can draw R2 on the right side of the beam. So R1 here is pointing upward. So draw the R1. R is the reaction force. The R is actually the reaction force. Okay, reaction force is the force caused by this triangle. It means that the triangle force giving force on the beam. So that's why it's going to go up. It's just like the situation with an object on the floor. Okay, the floor will create normal force, which is upward. Okay, so that N normal force is just the same with the reaction force of the floor on the object. So this is from the triangle on the beam, which is going upward. Okay, so this is R1 and R2 is 3 meters, so it's somewhere here. So this is R2, done. So this is how we show the forces. So question B, determine the magnitude of reaction force of R1. So how to find R1? So automatically we can apply the concept. The concept here is in equilibrium. Net force is 0 and also net torque is 0 because the system in equilibrium. Okay, why we know that they are in equilibrium? Because it's supported. Supported means that ampung, means that it's not in motion. So that's why it's in equilibrium. So we can use the concept forces and torque is 0 to find the R1. So we can a few methods to solve this. Okay, so we can start with the net torque is 0. Okay, so how many torque produced is 3 torque because there are 3 forces. So the first torque is torque by R1. The second torque is torque by R2, and the third torque is torque by the weight. Make it 0. Okay. So apply the equation. Torque is RF sin theta. This is for R1.
And R2 is RF sin theta 2. Okay, and for the weight, so since the weight passes the pivot point, so this is in the middle. Right, so here, it's not necessarily actually that the pivot point to be in the middle of the beam because system is in equilibrium. When it is in equilibrium, kita tak dapat cakap. Can I use, better that if I speak English or Malay to you to understand? Let me mix between English and Malay. Okay, boleh tak? Sebab nak bagi faham ni, nak betul-betul faham. If I prefer English actually because we are learning in English and I learn in English as well during my matriculations and during my university. So I prefer using English, but to make my students be more understandable, so maybe kita boleh cakap Melayu jugalah. Okay, jadi kat sini sebabkan sistem ni balance, bila dia balance tak semestinya pivot tu pada center sebenarnya. Okay, dalam kes yang mana ada berlaku rotation baru kita tetap pivot dia pada paksi putaran. Tetapi disebabkan sistem ni belum lagi berputar dan dia tak ada putaran, jadi sebenarnya kita boleh tetapkan pivot tu pada mana-mana titik. Okay, jadi ini cara dia di mana kalau kita tengok pada gambar raja, saya letakkan kosong pada titik tengah. Ini sebenarnya tak semestinya pivot di titik tengah. Sebab apa? Sebab kita tak nampak putaran dia kat mana. Sebab dia masih dalam equilibrium. Jadi dia boleh jadi pivot dekat R1, boleh jadi pivot dekat R2, boleh jadi pivot dekat hujung ataupun dekat mana-mana titik sepanjang beam. Sebab apa? Satu je reason dia sebab sistem masih tak berputar. Bila sistem tiada putaran, kita tak dapat tetapkan mana paksi dia. Tapi kalau soalan yang melibatkan sistem in rotation, kita boleh nampak mana paksi putaran. So tak boleh tukar dah kat situ paksi putaran kat mana. Faham tak? Okay, jadi kat sini dalam kes kita, disebabkan kita boleh tahu nilai weight. So dalam soalan dia bagi mass kan? So tengok pada contoh soalan atas, mass dia bagi 12 kg. Maksudnya kita boleh tahu weight. Jadi eloklah kalau kita tak letakkan pivot dia pada weight. Okay? So seeloknya kita boleh letakkan pivot tu pada R1 ataupun R2. Okay, kenapa? Sebab bila daya itu melepasi pivot, automatik torque dia kosong. So senanglah kita punya pengiraan. Sebab kalau kita letakkan pivot pada R1, jadi automatik torque R1 ni dapat kosong. So senang boleh cari terus R2. Macam tu. Kalau kita letakkan pivot dia pada R2, okay, kat sini, maksudnya torque disebabkan R2 adalah kosong. Sebabkan daya R2 ni melepasi pivot. Jadi kita boleh terus cancelkan torque R2 ni. Boleh terus cari torque R1 dengan torque weight. Okay, so ni trik dia So masukkan dulu dalam formula. Torque weight adalah mgr sin theta ataupun rmg sin theta sama je. Sama je. rmg sin theta dengan mgr sin theta sama saja maksud dia. Samakan dengan kosong. So kat sini kita kena tetapkan mana pivot. Okay, so ni kita boleh pilih sendiri. So kat mana kita letakkan pivot. Okay, jadi soalan B ni minta R1. Jadi jangan pula letakkan pivot pada R1 sebab kalau kita letakkan pada R1, kita akan cancelkan nilai R1 walhal kita nak cari R1. Jadi eloklah kita letakkan pivot pada R2. Okay, so pivot kita adalah pada R2. So kita tetapkan pivot point O at R2. Okay, jadi automatik R2 ni adalah kosong. Macam tu. Okay, jadi senang kita punya calculation di mana R1 adalah yang kita nak cari nilai dia. Sorry, F1 ni adalah R1. R1 ni adalah jarak antara daya R1 dengan pivot. Pivot kita sekarang pada titik kosong. So berapa nilai dia? 3 meter. Nampak tak? Dia dah bagi dalam soalan. Can you see it? This is 3 meter. 3 meter. Okay, so masukkan R1 ni sebagai 3 meter. Okay, F1 ni pula adalah daya R1 which is R1 and theta 1 adalah sudut antara R dengan F.
Okay, jadi ini adalah R1 dia. Okay, dan ini adalah F ke atas. R1 ke atas, R dia adalah 90 degree dengan R1. Sepanjang beam 90 degree lah. Okay, jadi sin 90. Okay, this torque dah jadi kosong tadi sebabkan R dia adalah kosong. Sebabkan bila letakkan pivot pada R2, daya ni melepasi pivot, so automatik R dia adalah kosong. So tambah kosong. Ni dah kosong, tak perlu tulis. And the MGR sin theta, torque bagi weight pula, mass dia berapa tadi? Mass dia 12. G adalah 9.81. Okay, R adalah jarak daripada weight kepada pivot. Okay, so kita boleh kirakan jarak ni berapa. Ini adalah R dia. Nak cari R kat sini. So ni adalah R. Jarak daripada weight ke pivot. Pivot dia pada R2. So nak cari jarak ni, kita tahu ni 3 meter dan daripada center kepada hujung ni adalah 2.5. Okay, kenapa 2.5? Sebabkan panjang beam adalah 5. So ini adalah 2.5. So 3 tolak 2.5 adalah 0.5. Okay, so boleh masukkan dalam gantian. R kat sini adalah 0.5. Okay, dan sudut theta disebabkan daya dengan R tu adalah secara perpendicular, yang mana ni adalah weight ke bawah, so ini adalah R perpendicular kepada dia, so dia adalah 90 degree. Jadikan dengan kosong macam tu. Okay, so kat sini sebelum awak kirakan nilai-nilai dia, pastikan letak positif ataupun negatif sign bagi torque. Tolong ingat. Okay, jadi kita akan check satu-satu. So ini adalah pivot point kita ya. Okay, jadi torque R1 ni kita nak tahu sama ada dia positif ataupun negatif. Okay, jadi daripada daya, kepala daya head of R1 pergi ke pivot, ambil sudut yang lebih kecil. Okay, nampak tak? Rotation dia secara clockwise direction. So negatif. So kat sini torque ni adalah negatif torque. So maksudnya ni adalah negatif R1 F1 sin theta 1. So ini adalah negatif 3 R1 sin 90. Okay, manakala untuk weight mg, okay, tengok daripada the head of the weight nak pergi ke pivot. So ambil sudut yang paling kecil dan jarak yang paling rendah. Jangan pergi clockwise sebab kalau pergi clockwise sudut dia besar nak sampai ke pivot. Ambil sudut yang kecil iaitu secara anti-clockwise. So ini adalah positif. So maksudnya kat sini torque di sini adalah positif. So ni adalah positif, ni juga adalah positif number. Baru kita tekan nilai dia berapa. Okay, so negatif 3R1 darab sin 90 adalah negatif 3R1. Okay, nilai di sini 12 darab 9.81 darab 0.5 darab sin 90. Nilai dia adalah 58.86. Samakan dengan kosong. So kita boleh cari R1. 58.86 bahagi 3. So alihkan ke kanan dah jadi positif ya. So R1 adalah 19.62. Dan R ni sebenarnya adalah daya. So unit dia adalah Newton. Okay. So itu cara cari R1. Manakala nak cari pula untuk R2. So soalan C Soalan C nak cari R2. Saya boleh bahagian kanan. Jadi kat sini, awak bolehlah sekali lagi menggunakan konsep torque. Okay, maksudnya awak boleh gunakan balik konsep torque tapi kali ni jadikan pivot dia pada R1. Lepas tu cari R2, sama macam step B. Tapi saya nak tunjukkan cara yang kedua lah, cara yang lebih mudah. Sebenarnya awak boleh juga apply summation force equal with 0 untuk jawab soalan C. Instead of awak gunakan summation torque 0, panjang nampak kan? Lepas tu awak kena gantikan pivot pula sekarang dekat R1, kena cari R yang baru, jadi panjang kerja. Jadi saya nak gunakan net force is kosong. So kat sini kita ada dua daya atas iaitu R1 dan R2 dan satu daya di bawah iaitu weight. Jadi senanglah kerja kita, tambahkan dua-dua daya ke atas, samakan dengan daya di bawah weight. Okay, nampakkan pada gambar rajah free body diagram R1 dan R2 ke atas, weight ke bawah. So upward force sama dengan downward force. R1 kita dah dapat nilai dia tadi 19.62. Betul kan? 19.62. Okay, R2 kita nak cari.
So mass berapa tadi mass 12. G adalah 981. So terus dapat R2 tanpa kita susah-susah nak gunakan torque. Okay, jawapannya adalah 98.1 Newton. Okay, so itu cara kita jawab soalan C. Okay, next. Soalan yang ke-6. Saya rasa ni soalan yang terakhir saya bincangkan. Soalan ladder tu nanti you buat sendiri. Okay, jadi soalan yang ke-6. Sekali lagi dia melibatkan konsep equilibrium. Okay, sebab apa? Sebab kita ada beam of length 1.5 meter. So ni adalah panjang dia hujung ke hujung 1.5. Mass dia pun dah tahu 50 kg. Ni mass, ini length. The left end of the beam is hinged to a rough wall. So ni adalah rough wall. And is supported at the end by a light cable. So this is another end, ini ada cable. So bila dia ada kabel, automatic ada tension. So tension ni adalah daripada hujung beam sampai hujung wire. So tu tension dia. Arah dia secara kuadran yang kedua. Okay, so soalan A, sekali lagi nak cari all forces acting on the beam. Maksudnya dia nak minta awak lukiskan free body diagram. Okay, dan disebabkan dia adalah melibatkan top, tak boleh lukis sebagai point mass. So kena lukis the actual beam. So this is the beam. Ini beam. Okay, sekarang bentuk beam. Okay, dan nampak di sini ini W 1.2 ni dekat mana? Kejap ya, 1.5. Saya rasa 1.2 ni sebenarnya adalah jarak ni. Ni 1.2, bukan di sini. Okay. Jadi W ni bukanlah weight beam. Dia adalah satu weight yang baru. Okay, jadi daripada center of the beam ke bawah. Okay, ini adalah weight of beam. Kita labelkan dia sebagai W1. So W1 adalah weight of the beam. Dan W di sini adalah beban untuk objek yang lain. Diletakkan di atas beam, iaitu jarak dia 1.2. Okay, so kalau ini adalah 1.2. Okay, dan panjang 1.5 ni tadi, 1.5 maksudnya beban ni belah kanan lah. Ni adalah W2. So kita labelkan W ni adalah sebagai W2. Okay, dan ada satu lagi daya. Okay, daya tension di hujung kanan. Okay, dan kat sini ada konsep yang baru di mana disebabkan di hujung beam kiri ni diletakkan dengan rough wall. Dia ada satu daya supportif. Okay, nama dia daya support. Daya support tu arah dia adalah pada kuadran yang pertama. So kita labelkan dia sebagai daya S. Okay, so kenapa logik dia adalah pada kuadran yang pertama? Disebabkan bentuk beam ni diletakkan secara L shape dengan rough wall. Nampak tak? Ini rough wall. Ni rough wall dan ni beam. Jadi possibility dia untuk daya tu adalah pada kuadran 1 atau kuadran 4. Tu possibility dia. Okay, tapi disebabkan kita dah sedia ada 2 daya ke bawah, okay, dan 1 daya ke atas, so automatik kita akan pilih kuadran yang pertama untuk balance the system. Kalau kita ambil daya dia adalah pada S ni daya daripada kuadran yang keempat, sistem tu tak akan balance. Sebab terlalu banyak daya downward force berbanding dengan daya tension ke atas. Jadi kita perlukan daya as supportive force pada kuadran yang pertama. Dia ibarat seperti mana kita punya tingkap tadi. Contoh tingkap ni jadi sebenarnya antara pintu dengan dinding, okay, di situ di permukaan hinge ni, antara pintu dengan dinding ada daya S, daya supportive force. Arah dia, okay, disebabkan pintu di sini, okay, arah dia adalah pada kuadran yang pertama. Ni arah daya dia, kuadran yang pertama, ke sana. Okay, dia punya soalan sama je dengan soalan beam. Okay, jadi kita ada 4 daya. So ini adalah jawapan A, all forces acting on the beam. Okay, manakala untuk soalan B kita diberi can support
150,000 Newton. What is the maximum mass of W? Okay, jadi kat sini kita boleh apply. Ini 1,500 ni adalah kabel punya daya. Sebab dia kata kabel can support. So maksudnya ni adalah tension force. Okay, jadi dia dah beri tension force. So nak minta adalah W2. So kita sebenarnya nak cari bagi soalan B adalah nilai W2. Maximum mass of W ni adalah W2. So diberi tension. So tension adalah 1,500 meter. Saya senaraikan dulu lah ya. Kemudian mass 50. Lagi length 1.5. Okay, so kat sini kita boleh apply summation torque is 0 dan summation force is 0. Saya tulis kat sini ya. Kemudian okay. Jadi ada berapa torque? Dalam situasi kita ada 4 torque. Yang pertama torque disebabkan supportive force, yang kedua torque disebabkan tension, yang ketiga torque disebabkan weight 1 dan yang keempat torque disebabkan weight 2. Samakan dengan kosong. Okay, jadi kita kena tahu kat mana nak letakkan pivot. Okay, jadi kita boleh letakkan pivot di mana-mana sahaja disebabkan sistem equilibrium, kita tak ada putaran. Jadi seeloknya kita letakkan dia pada, sebab kita dah tahu nilai tension ni kan. Tension kita dah tahu nilai, tak elok letak dekat sini. Jangan letak kat hujung ni sebab kalau letak kat sini, torque dia kosong. So sia-sia je nilai tension dia bagi dalam soalan. Okay, kalau kita letak dekat pivot dekat W2, kita nak cari W2. Jadi sia-sia dah kita letak pivot kat situ sebab kita tak dapat cari W2. Kalau kita letakkan pada W1, dia beri mass 50 kg. Jadi kita boleh cari weight 1 mg. So sia-sialah kita bagi nilai 50 kg. So jangan letak pivot kat situ. Jadi eloknya kita letakkan di S. Itu cara kita memilih nak letak pivot point kat mana. Okay, jadi kita letakkan pivot point pada S. Okay, jadi bila diletakkan pada S, automatik torque S ni akan jadi kosong. Jadi kita ada 3 torque sahaja. So kita masukkan dalam rumus. Torque tension adalah R F sin theta. Untuk torque weight adalah R F sin theta. Ini untuk tension, ini untuk weight 1 dan untuk weight 2 pun sama. Samakan dengan kosong. Okay, dan kemudian kita boleh masukkan dalam gantian. Dan sebelum tu jangan lupa untuk letakkan sign convention, positif ataupun negatif. Okay, so kita dah tahu pivot dia pada S. Jadi untuk weight 1, daripada head of the force pergi ke pivot, ni adalah clockwise direction. So dia adalah negatif. Weight kedua daripada head pergi ke pivot juga clockwise direction. Manakala untuk tension, daripada tension head nak pergi ke pivot, so ni adalah anti-clockwise, positif. Okay, jadi kat sini adalah ni positif. So ni adalah sebenarnya negatif. Okay, dan torque weight 2 juga adalah negatif. Okay, so positif negatif akan dapat nilai negatif. So kita masukkan dalam gantian. So R di sini adalah jarak daripada tension kepada pivot. Okay, so ni adalah tension, ini adalah pivot. So berapa jarak dia? Sama dengan jarak length. Okay, length of beam iaitu 1.5. So ni S pivot kepada tension. So jarak R dia adalah 1.5. Okay, dan nilai tension dibagi dalam soalan sebanyak 1,500. Okay, dan sudut theta adalah sudut antara tension dengan R. So ini R, ini adalah tension. Okay, jadi sudut dia adalah di sini. Ini sudut dia theta. So berapa sudut theta tu? Dia dah bagi dalam soalan 20. So masukkan 20.
Okay, plus minus is negatif. Okay, R di sini pula adalah jarak daripada weight 1 kepada pivot. Okay, so ni adalah weight 1, ni adalah pivot. So iaitu adalah separuh daripada panjang beam. So 1.5 bahagi 2. Okay, 1.5 bahagi 2, 0.75. So itu adalah R. Okay, manakala F1 ni adalah weight 1. Okay, weight 1 dia punya rumus adalah mg. So mass, so F1 ni sebenarnya adalah weight 1. Weight 1 adalah mg. So mass is 50, G adalah 9.81. Okay, dan sudut theta adalah sudut antara W1 dengan R adalah 90 degree, 90 degrees. Okay, plus minus is negatif. Okay, R pula kat sini adalah jarak daripada W2 kepada pivot. Okay, so kat sini kita dah tahu W1 ni dah bagi dalam soalan rasanya. Nilai dia 1.2. Okay, R dia adalah 1.2 dalam soalan. F pula, F2 adalah ni nilai dia W2. Yang tu yang kita nak cari nilai dia. Okay, dan sin theta adalah sin 90 which is 1, tak perlu tulis lah. Samakan dengan kosong. Okay, so terus kirakan nilai berapa. So 1.5 darat 1500 darat sin 20. So nilai ni adalah 769.55. So nilai ni pula torque 0.75 darat 50 darat 9.81. 367.88. Manakala yang ni 1.2 watt, W sama dengan kosong. So boleh terus cari W berapa. 769 55 367 dibahagikan dengan 1.2. Okay, jawapan 334.73. Unit dia adalah Newton. Unit weight adalah Newton.